yang seterusnya. Adakah pelajar agama dikira asnaf? Baik. Berlaku perselisihan pada 4 mazhab ulama. Adakah penuntut agama, pelajar agama, pengajar agama, usaha-usaha agama masuk dalam asnaf? Ya. Sebahagian ulama mengatakan ya. Sebahagian ulama mazhab Hanafi, sebahagian ulama mazhab Maliki, apa saja belajar agama, mengajar agama, pondok, madrasah, tapi tak apa, kait agama. Hak jenis nak buat kerja dakwah dan sebagainya atau dalam apa benda yang kait dengan Islam, maka masuk dalam fi sabilillah. Ha, masuk bawah fi sabilillah. Boleh dapat zakat. Jadi bila ada khilaf pandangan ulama, silakan ikut. Yang kita tak boleh ikut, khilaf orang jahil. Nah, mazhab pak kata wajib, orang jahil kata tak wajib. Giku orang jahil. Tak boleh. Hak tu tak boleh. Nah, hak ni boleh taklif.